projek Lebuh Raya Puan Borneo Zon Timur Sabah dilancar. Negara berada di ambang kejayaan tangani COVID-19. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Nur Samri. Berita wilayah hari ini akan melintas langsung dari Sabah, Labuan dan Sarawak. Fokus hari ini, kualiti perkhidmatan jalur lebar dipertingkat dan projek pembangunan terus diperkasa. Setia sejam bersama kami dalam berita wilayah. Sejumlah RM877 juta ringgit diperuntukkan untuk pembinaan projek Lebuh Raya Puan Borneo Sabah bagi Zon Timur. Jelas Perdana Menteri yang meliputi sebahagian daripada keseluruhan jajaran merentas disanakan sehingga Telupid sejauh 58 km. Skop pembinaan tiga pakej kerja ini melibatkan kerja-kerja menaik taraf jalan persekutuan sedia ada. Dari dua lorong ke empat lorong, dari sandakan mil 32 ke sungai Bauto, dan ini turut melibatkan pembinaan satu persimpangan bertingkat di Sapi Nangoh dan tiga jambatan di Sungai Monyet, Sungai Muanat dan Sungai Manduring. Kerja-kerja pembinaan telah bermula pada bulan ini dan dijadualkan siap sepenuhnya dalam tempoh 3 tahun, iaitu pada bulan Oktober 2024. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob rasmikan pelancaran Lebuh Raya Puan Borneo Zon Timur di Dataran Tamu Pekan Kota, Kinabatangan. Laluan tersebut akan menjadikan akses perhubungan darat yang selesa, cekap dan selamat terutama kepada penduduk daerah Peluran. Juga mempermudahkan urusan logistik dan pasaran hasil pertanian di daerah Telupid serta merancangkan aktiviti pelancongan di sekitar daerah sandakan. Jaringan pengangkutan yang baik secara tidak langsung merangsang aktiviti sosioekonomi penduduk setempat, wujud pekerjaan baru dan mengurangkan ketidakseimbangan antara wilayah. Sementara itu, masyarakat Kinabatangan menyambut baik pelancaran Lebuh Raya Puan Borneo Zon Timur Sabah. Ia bukan sahaja memberi manfaat kepada penduduk setempat, malah masyarakat negeri Sabah secara keseluruhan. Impak yang lebih baik yang sekiranya Puan Borneo ini dilakukan, memandangkan selama ini jalan tidak berapa baik, jadi dengan adanya Puan Borneo ini, saya berpendapat bahwa ianya lebih memudahkan perjalanan daripada yang jauh kepada yang dekatlah, serta mengeluarkan hasil yang baik kepada yang penduduk yang sekitar kawasan yang terlibat Puan Borneo lah. Amat berterima kasih, amat baik sebabnya, salah satu sebabnya menjana sumber pendapatan ekonomi setempat lah. Saya sebagai warga Kinabatangan amat mengalu-alukan pelancaran ini daripada tempoh sebelum ni, tempoh masa perjalanan itu terlalu lama. Jadi sejak dengan adanya Puan Borneo ini menjimatkan masa tempoh perjalanan lah. Ini sangat berbesar hati dan senang hati. Ini memberi impak yang besar
kepada pembangunan dan juga ENSWA di Negeri Sabah ini khususnya dan AMNYA di N58 Lemah Kinabatangan ini. Ini adalah kita impi-impikan daripada beberapa tahun, puluh tahun yang lalu. Ini adalah satu jaringan yang amat baik. Seperti dulu saya bagi contoh, kita memakan masa berjam-jam. Tapi dengan siapnya Pan Borneo ini, Zon Timur ini akan memberikan satu kelegaan kepada penduduk dan juga pengguna jalan raya itu sendiri yang mana boleh mengurangkan masa. Dan ini adalah satu pertanda baik bahawa pembangunan di Sabah ini telah maju lagi. Sangat memberi impak yang besar kepada pembangunan negeri Sabah ini khususnya lah, dan memberi kemudahan kepada masyarakat setempat juga kerana laluan ini sangat besar dan memberikan impak yang baiklah terhadap pembangunan sosioekonomi daerah Kinabatangan kerana akan menjadi laluan utama dan menjadi persinggahan kepada warga yang melaluinya. Menerusi sidang media, Perdana Menteri maklumkan 14 juta ringgit diluluskan bagi melaksanakan 3 projek pembangunan di Kinabatangan Sabah. Dan daripada jumlah itu, 6 juta ringgit untuk membina Dewan Serbaguna Kinabatangan baru, 5 juta ringgit membina pasar awam, manakala 3 juta lagi untuk siapkan pusat pelepasan sampah. Projek diluluskan tadi, kita akan KPICU ada sini. Yes. Lulusannya dan perlu disegerakan. Pasar, tempat sampah, Dewan Serbaguna. 3. Okay. Ini untuk kota Kinabatangan. Selain itu, sebanyak 105 projek baru di seluruh Sabah akan dilaksanakan melibatkan kos RM1.9 bilion sepanjang tahun hadapan. Perdana Menteri turut mahukan dasar membandarkan luar bandar diperkasakan kembali. Ia bagi memastikan penduduk di kawasan luar bandar dalam usaha memacu pembangunan sekaligus membasmi kemiskinan di kawasan berkenaan. Beliau berkata kawasan luar bandar perlu dimajukan dengan mendapatkan infrastruktur yang lengkap dan baik seperti jalan raya, bekalan elektrik, air dan telekomunikasi. Jadi kalau ini mencukupi di luar bandar, ya jadi banyak perkara yang boleh dibawa ke luar bandar. Kilang-kilang akan mendirikan kilang di luar bandar jika mempunyai jalan perhubungan yang baik dan infra lain mencukupi. Tapi kalau tidak ada, mereka sukar untuk datang ke luar bandar. Jadi bermakna kalau mereka datang ke luar bandar membawa industri dan sebagainya, tentu sajalah ekonomi dapat ditingkatkan di kawasan tersebut. Datuk Sri Ismail berkata dasar itu akan dibincangkan bersama Kementerian Pembangunan Luar Bandar untuk menggunakan semula slogan membandarkan luar bandar bagi mencapai matlamat itu. Malaysia kini berada di ambang kejayaan dalam menangani COVID-19 meskipun belum diisytiharkan menang. Menteri Kesihatan Kadri Jamaluddin optimis menggunakan pelbagai faktor termasuk liputan vaksinasi dan penurunan jumlah penggunaan katil kepada 40% di seluruh negara ketika ini. Tumpuan kini kepada negeri-negeri yang masih berada dalam fasa 3 Pelan Pemulihan Negara PPN iaitu Sarawak dan Kelantan untuk segera beralih ke fasa berikutnya. Beliau merasmikan klinik kesihatan jenis 3 penambang di Kota Paruh. Hadir sama Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, Esko Kerajaan Negeri Dr. Izzani Hussein dan Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Zaini Hussein. Dalam pada itu, sebanyak 31 projek pembangunan fasiliti kesihatan diluluskan di Kelantan. Jelas Khairi, ia membabitkan kos keseluruhan sebanyak RM623 juta ringgit menerusi Rolling Plan pertama Rancangan Malaysia ke-12 RMK ke-12. Ia terdiri daripada 24 projek sambungan dari RMK ke-11 dengan kos sebanyak RM582 juta ringgit, selain 7 projek baru dengan kos lebih RM40 juta ringgit. Projek baru diluluskan termasuk projek naik taraf asas bekalan air alternatif di 9 klinik kesihatan luar bandar dan pembinaan klinik kesihatan gantian jenis 3 di Balchuk dengan kos keseluruhan RM35 juta.
Baik, saudara, fokus negeri di bawah payu petang ini, isu infrastruktur asas perlu diselesaikan untuk Sabah membangun dengan pesat. Bujurannya bersama Konstantin Palawan di Kota Kinabalu. Silakan, Konstantin. Baik, Nurul, sebelum ke perkembangan berkenaan, pelaksanaan projek lebuh raya Pan Borneo merupakan antara hasrat kerajaan mengulangi kejayaan projek-projek lebuh raya di Semenanjung Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ini kerana melalui rangkaian jalan raya yang baik, ia mampu melonjak potensi pertumbuhan dan transformasi pembangunan termasuk di luar bandar. InsyaAllah, kita tidak akan terhenti di sini dan kita akan meneruskan menyiapkan semua pakej-pakej dan fasa-fasa seperti yang dirancangkan. Semalam bersama dengan Datuk Seri Bong, saya sendiri menelpon Menteri Kewangan supaya mencari apa saja cara untuk pastikan setiap perancangan yang kita buat mesti dilaksanakan demi kepentingan rakyat. Perdana Menteri berucap melancarkan projek lebuh raya Pan Borneo Sabah Zon Timur di dataran tamu Pekan Kota Kinabatangan. Secara keseluruhannya, projek Pan Borneo melibatkan 35 pakej merangkumi jajaran dari Sindumin ke Kota Kinabalu, Tuaran ke Kudat, Ranau ke Batu 32 Sandakan dan Batu 32 Sandakan ke Tawau. Ia membabitkan kerja menaik taraf jalan selain dilengkapi kemudahan persimpangan bertingkat, jambatan serta hentian rehat dan rawat. Sementara itu, berucap dalam majlis sama, Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin berkata, masalah infrastruktur melibatkan jaringan jalan raya, bekalan elektrik dan air perlu diselesaikan bagi membolehkan Sabah dibangunkan secara pesat. Ke arah itu, satu program jangka panjang diperlukan bagi mengurus pembangunan infrastruktur berkenaan. Saya mewakili rakyat negeri Sabah mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada keprihatinan yang amat berhormat terhadap negeri Sabah, sebab kami di sini memang memerlukan bantuan secara berterusan. Banyak lagi kampung-kampung yang tidak ada bekalan air bersih, yang tidak ada bekalan api elektrik, yang tidak ada jalan kampung, dan ini juga perlu dilihat secara saksama. Sementara itu, Datuk Bung turut memohon Perdana Menteri agar mempertimbangkan penggunaan mekanisme inisiatif pembiayaan swasta PFI agar projek lebuh raya Pan Borneo Sabah dapat direalisasikan dalam tempoh jangka masa lebih pendek. Jelas beliau pihaknya telah mengemukakan perkara itu kepada kerajaan pusat bagi memastikan projek lebuh raya Pan Borneo berjalan lancar sekaligus membawa impak positif kepada rakyat. Dalam pada itu, Perdana Menteri berlepas pulang ke ibu negara kira-kira 1.40 tengah hari tadi selepas selesai lawatan di Kinabatangan dan Sandakan. Malam tadi, Perdana Menteri menghadiri mesyuarat kepimpinan masyarakat daerah Sandakan dan mengakhiri lawatannya dengan melancarkan projek lebuh raya Pan Borneo Zon Timur di dataran tamu Pekan Kota Kinabatangan. Beberapa inisiatif baru memfokuskan pembangunan modal insan belia akan disertakan dalam Belanjawan Sabah 2022 yang akan dibentang pada 3 Disember ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, antaranya pemerkasaan latihan kemahiran dalam bidang teknologi, teknikal dan perdagangan melalui Jabatan Pembangunan Sumber Manusia JPSM. Kerajaan sentiasa terbuka untuk mendengar aspirasi anak-anak muda di negeri ini. Sehubungan itu, Datuk Haji Ji menyatakan inisiatif belia yang dirangka dalam Belanjawan Sabah nanti adalah berpandukan syor dan pandangan kelompok sasar melalui pelbagai platform libat urus yang telah dilaksanakan. Beliau berharap agar golongan belia dapat terus bersama-sama untuk menjayakan segala perancangan demi menjayakan Hala Tuju Sabah Maju Jaya. Datuk Haji Ji berucap demikian ketika merasmikan sambutan Hari Belia Peringkat Negeri Sabah 2021 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC, Kota Kinabalu.
Turut hadir Menteri Belia dan Sukan Sabah merangkap pengurusi jawatankuasa Induk Hari Belia Negeri, Datuk Elron Angin dan Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Seri Panglima Safar Untung. Seramai 10 lagi pengusaha pelancongan di Kulu menerima geran Sabah New Deal berjumlah RM20,000 setiap seorang. Setakat ini, 32 geran bernilai RM640,000 telah pun diberikan kepada pengusaha di daerah kecil berkenaan. Geran daripada kerajaan negeri itu bagi membantu usahawan mikro pelancongan menambah baik infrastruktur seperti kemudahan inap desa dan produk pelancongan berasaskan komuniti. Penerima yang ditemui bersyukur dan berazam menggunakan geran tersebut sebaik mungkin. Saya punya peruntukan ini untuk membina sebuah dewan terbuka. Sebab ini dari dahulu lagi memang saya memerlu betul-betul, sebab dari dahulu ramai pengunjung terutama pelajar-pelajar, jadi mereka perlu dengan satu tempat yang selesa. Terima kasih kepada Sabah Tourism Board karena kami dapat nih salah seorang daripada penerima lah Sabah New Deal ini. Dengan adanya geran ini kami sedikit banyak dapat membantu kami dalam persiapkan kami punya tempat untuk dibuka semula, terutamanya selepas pandemi COVID ini. Penyerahan Sabah New Deal ini akan menghidupkan balik tempat-tempat yang kami perlu perbaiki, khasnya trail kami dan dewan ini. Kami akan gunakan sebaik mungkin Sabah New Deal ini untuk kemudahan asas kami. Sementara itu, pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Johniston Bangkuai yang menyempurnakan penyampaian geran berkenaan berharap ia akan memberi manfaat kepada pengusaha pelancongan luar bandar tersebut memperbaiki mutu perkhidmatan dan kemudahan disediakan. Ia sekaligus menggalakkan aktiviti pelancongan berasaskan komuniti selain mempertingkat kerjasama dalam kalangan penduduk kampung untuk menjana pendapatan. Majlis Ugama Islam Sabah melalui Jawatankuasa Penyelaras Hal Ehwal Islam Negeri Sabah, JAPIHIS, giat menyelaras 5 program utama memperkasa aktiviti keagamaan di negeri ini. Ia meliputi aktiviti dakwah serta kolaborasi badan-badan agama negeri dan persekutuan, khususnya menumpukan kepada hub halal berfokuskan produktiviti makanan untuk golongan usahawan. Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata ke arah mencapai matlamat berkenaan, JAPIHIS akan mengadakan jerayawara hab halal ke seluruh Sabah tahun depan sempena dengan sambutan ulang tahun MUIS ke-50. Untuk memberikan kesedaran kepada masyarakat berhubung dengan halal, di samping kita mencari usahawan-usahawan kita yang memerlukan bantuan dari sudut tanda halal. Kita bekerjasama dengan JAKIM, KKM dan jawatankuasa halal sebelum ini. Beliau ditemui RTM selepas mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa JAPIHIS di Kota Kinabalu. Jawatankuasa JAPIHIS dianggotai lebih 10 agensi meliputi badan-badan agama negeri dan persekutuan, pendidikan, keselamatan serta badan-badan bukan kerajaan NGO. Dalam perkembangan lain, Datuk Arifin yang menyambut baik peralihan Sabah ke Fasa 4 Pelan Pemulihan Negara PPN memaklumkan akan mengemukakan permohonan kepada Jawatankuasa Pengurusan COVID-19 Negeri berkaitan pertambahan jemaah masjid dan surau termasuk aktiviti keagamaan. Sekian paparan dari Sabah bersama saya, Konstantin Palawan. Utamakan kawalan kendiri, patuhi SOP. Kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Nurul, silakan. Terima kasih, Konstantin, di atas perkembangan itu.
Baik, saudara, seterusnya untuk paparan berita dari Pulau Mutiara, Laut China Selatan, kita bersama-sama Haji Jeg di Labuan. Haji, silakan. Matlamatnya memantau menara telekomunikasi di Labuan. Justeru satu memorandum persefahaman MOU dimeterai Perbadanan Labuan dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Ia bagi pelaksanaan sistem pengurusan permit infrastruktur komunikasi CIPM. MOU ditandatangani Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Labuan Ridwan Muhammad Ismail dan Ketua Pegawai Operasi SKMM Muhammad Ali Hanafiah Muhammad Yunus, jelas Pengerusi Perbadanan Labuan Datuk Seri Amir Hussein. Pemeteraian diharap dapat merealisasikan hasrat menjadikan Labuan Pulau Pintar. Dalam masa yang sama akan memberi satu peluang kepada Perbadanan Labuan untuk melihat di manakah kawasan-kawasan yang belum dipasang dan dapat memantau mana-mana menara telekomunikasi yang dipasang yang tidak mendapat permit dan tidak dapat kelulusan daripada Perbadanan Labuan. Sistem ini amat baik. SKMM akan melakukan pemantauan menara telekomunikasi bagi mengenal pasti tindakan penambahbaikan. Labuan ni menara memang dah ada, tapi kita cuba pertingkatkan lagi dari segi blind spot lah. Kita akan tingkatkan yang 3G akan ditingkatkan kepada 4G. Menara baru ada 5 yang kita akan tambah lagi. Labuan menerima peruntukan RM64 juta menerusi pelan jalinan digital negara Jendela bagi meningkatkan liputan dan kualiti perkhidmatan jalur lebar. Jabatan Pertanian Labuan bakal mewujudkan Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM di Labuan. Pengarahnya Jurij Abdullah Fauzi berkata tujuannya mengimbangi kemasukan bekalan import sayur-sayuran dari luar pulau ini. Taman seluas 20 hektar itu memberi fokus kepada tanaman jenis daun dan buah sekaligus mengeluarkan tanaman sayur-sayuran dalam kuantiti besar bagi memenuhi keperluan penduduk setempat. Pihak kementerian telah sedang mendapatkanlah cadangan-cadangan yang telah kita minta tu. Sekiranya diluluskan, kita akan ada kerjasamalah antara kerajaan negeri dengan federal lah. Cadangan dikemukakan kepada Kementerian Pertanian dan Industri Makanan melalui Perbadanan Labuan. Tanah yang sesuai akan dikenal pasti. TKPM itu akan diusahakan sebuah syarikat pengusaha dengan latar belakang kukuh dalam bidang keusahawanan yang mampu mengeluarkan hasil maksimum. Kerajaan Persekutuan diseru mempertimbangkan peruntukan tambahan untuk kerja-kerja pembangunan di Labuan menerusi bajet 2022. Ahli Dewan Negara Senator Datuk Bashir Alias berkata, antaranya bagi melaksanakan penggantian paip air di pulau ini yang kerap mengalami kerosakan dan kebocoran. Yang kita sendiri sedia maklum di Labuan ini sentiasa mengalami masalah paip. Bukan masalah paip itu internal saja, malahan untuk makluman kita mendapat bekalan daripada tanah besar Sabah daripada Sungai Padas melalui dua saluran paip. Saya difahamkan satu saluran paip itu sudah masanya untuk dibaik pulih. Beliau terdahulu merasmikan Majlis Engagement Jabatan Pertanian bersama kepimpinan Majlis Perwakilan Penduduk Zon Labuan dan Ketua-Ketua Kampung di Labuan. Beliau turut menzahirkan penghargaan kepada kerajaan kerana meluluskan peruntukan sebanyak RM65 juta bagi pembinaan sekolah menengah agama di pulau ini. Seorang ibu tunggal kini mampu mengukir senyuman apabila rumah usangnya dibaik pulih dan boleh didiami bersama keluarga. Bantuan diterima melalui tanggungjawab sosial korporat CSR Lembaga Pelabuhan Labuan. Selmah Kasim sebagai klien Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Labuan menerima dana projek baik pulih rumah itu dengan kerja-kerja baik pulih dilakukan pelajar Institut Latihan Perindustrian Labuan. Ucapkan terima kasih semua yang mengendalikan, yang mana-mana yang bertugas. Terima kasihlah banyak. Senang hatilah, suka hati kan, kerana sudah dikendalikan sudah kan. Terima kasih. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Labuan Ridwan Muhammad Ismail hadir menyempurnakan simbolik rahan rumah yang siap dibaik pulih. Ini adalah menggambarkan konsep keluarga Malaysia kita di Kelantan Labuan, yang mana kita prihatin dengan keluarga-keluarga yang memerlukan bantuan daripada kita semua. Saya mengalu-alukan dan mengucapkan terima kasih kepada sektor-sektor korporat yang memberikan sumbangan demi memastikan warga Labuan ini sejahtera. Sekian paparan berita dari Labuan, Pulau Mutiara Laut, China Selatan. Kembali ke Angga Sapuri. Terima kasih, Haji, atas perkembangan itu.
saudara kita ke perkembangan dari Sarawak Bumi ke Nyalang. Antara tumpuan hari ini, sejumlah RM657 juta ringgit diperuntukkan melalui Agensi Pembangunan Bersepadu Wilayah Semarahan bagi projek benteng laut melibatkan kawasan Asai Jaya ke Sebuyau. Perinciannya bersama Buma Win. Silakan Buma. Ya, baik, terima kasih Nurul. Sejumlah RM657 juta ringgit diperuntukkan melalui Agensi Pembangunan Bersepadu Wilayah Semarahan IRSDA bagi projek benteng laut yang melibatkan kawasan Asai Jaya ke Sebuyau. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Apeng berkata, projek itu bagi menghalang air masin memasuki kawasan pertanian di kawasan terbabit sekaligus bakal memberi impak positif kepada masyarakat pesisir dalam pembangunan pertanian selain infrastruktur jalan raya. Jelas Dato' Patinggi Abang Johari, projek tersebut membabitkan 4 pakej di kawasan Sebuyau dan 1 pakej di kawasan Asai Jaya yang dijangka siap dalam tempoh 2 tahun akan datang. Kawasan ini akan membangun cepat dengan adanya pembangunan infrastruktur yang kita bangunkan di seluruh kawasan ISDA. Beliau memberitahu demikian dalam sidang media selepas menghadiri taklimat pembangunan oleh pelbagai agensi di Sebuyau. Ketua Menteri juga memaklumkan bahawa kerajaan negeri akan membangunkan projek perumahan mampu milik yang dilaksanakan oleh Lembaga Pembangunan Lindungan Tanah LCDA sekaligus bakal memberi manfaat kepada penduduk kawasan Sebuyau. Selain itu, dedah Dato' Patinggi Abang Johari, Bandar Baharu Sebuyau juga akan dibangunkan sama seperti konsep yang dilaksanakan di Serian dan lokasinya telah dikenal pasti. Dalam perkembangan lain, Ketua Menteri turut memaklumkan bahawa mesyuarat bersama Gabungan Parti Sarawak GPS akan diadakan bagi menentukan calon yang akan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Sebuyau, Dun Asai Jaya, Dun Sadong Jaya dan Dun Simunjan dalam pilihan raya umum negeri akan datang. Baik, sementara itu, Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain, UNIFOR, di bawah Jabatan Ketua Menteri bertanggungjawab untuk terus menjaga Hal Ehwal Agama Bukan Islam di Sarawak sama ada dari segi pembangunan fizikal mahupun sosial. Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri bertanggungjawab kepada UNIFOR, Dato' Amar Douglas Sugambas berkata, sejak penubuhannya pada tahun 2017, UNIFOR telah memberi bantuan dana pembangunan khas kepada rumah ibadat dengan jumlah bantuan yang meningkat setiap tahun. Jelasnya pada tahun 2017 sahaja, bajet sulung untuk tujuan itu ialah sebanyak RM15 juta ringgit dan setahun kemudian meningkat kepada RM20 juta ringgit, manakala pada tahun 2019 jumlah tersebut mencecah nilai RM30 juta ringgit. Tambahnya lagi, permintaan untuk pembangunan rumah ibadat semakin meningkat dan tahun lepas, dana itu dinaikkan kepada RM50 juta ringgit, iaitu sama jumlah dengan diberikan untuk tahun ini. Setakat ini, kerajaan negeri telah memperuntukkan sejumlah RM165 juta ringgit kepada unit berkenaan. Teks ucapan dibacakan oleh Menteri Pengangkutan Sarawak, Dato' Sri Lee Kim Shin yang mewakili beliau menyempurnakan Majlis Pecah Tanah untuk Gereja Katolik Holy Spirit Permajaya Miri dan penyerahan Surat Hak Milik Tanah kepada Bishop Miri di tapak gereja terbabit di Miri semalam. Sementara itu, fasa pertama pembinaan Gereja Katolik Holy Spirit Permajaya Miri terdiri daripada bangunan gereja dan tempat pengurusan mayat dengan pembinaannya dijangka bermula tahun depan. Manakala fasa kedua ialah pembinaan blok bilik untuk sekolah minggu dan sebuah dewan serbaguna. Pada majlis tersebut turut diadakan penyerahan surat-surat hak milik tanah kepada Bishop Miri dan Persatuan Gereja-Gereja Sarawak, Cawangan Miri serta penyampaian cek daripada UNIFOR kepada gereja-gereja dan sekolah mubalik Katolik di Miri. Baik, saudara, dalam perkembangan berlainan, istiadat pengurniaan Pingat Perwira Negeri PPN kepada 17 anggota Iban Trekkers dan Sarawak Rangers buat julung kalinya merupakan satu penghormatan serta pengiktirafan yang amat tinggi kepada mereka yang telah berjuang dan berkorban demi keselamatan serta kesejahteraan negara. Pegawai Tugas Khas Kementerian Pembangunan Bandar dan Sumber Asli Sarawak, Lieutenant General Besara Dato' Steven Munda berkata, ini merupakan satu detik bersejarah pengorbanan bujang berani terus diiktiraf. Okay, ini ya, satu detik sejarah di mana pengorbanan Iban Tracker, Sarawak Tracker ini telah diiktirafkan sebagai tahap bujang berani. Dan itu adalah satu penghormatan.
less that we should forget. Right, dan mereka, jasa-jasa mereka ni, Iban Trekkers ni, Sarawak Rangers ni akan dikenang. Dedahnya daripada 17 bekas Iban Trekkers dan Sarawak Rangers yang menerima PPN bagi kategori gangsa itu, hanya 12 individu yang dapat hadir ke upacara tersebut. Dalam pada itu, Dato' Steven yang juga bekas Panglima Medan Timur mewakili seluruh warga dan Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia Sarawak turut menzahirkan setinggi penghargaan kepada kerajaan negeri atas pengurniaan berkenaan. Beliau berkata demikian pada sidang media pengurniaan Darjah Kebesaran Negeri Sarawak PPN kepada Iban Trekkers dan Sarawak Rangers di Kuching. Terdahulu pada Rabu lepas, Yang di-Pertuan Negeri Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud telah mengurniakan pingat perwira negeri Gangsa kepada 12 bekas anggota Iban Trekkers dan Sarawak Rangers pada istiadat pengurniaan Darjah-Darjah Kebesaran Negeri Sarawak di Sibu. Dalam sidang media sama, beliau juga berharap agar bekas-bekas Iban Trekkers dan Sarawak Rangers untuk mendaftar sebagai ahli dalam persatuan supaya memudahkan mereka menerima bantuan serta menikmati faedah-faedah yang disediakan. Rakyat diminta untuk berfikiran terbuka dan punyai objektif untuk memilih pemimpin yang benar-benar layak selain berkaliber sebagai calon bagi mewakili kawasan Dewan Undangan Negeri masing-masing pada pilihan raya umum PRU Dun Sarawak ke-12 yang akan datang ini. Ahli Jawatan Kuasa Majlis Kerja Tertinggi Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu, PBB, Dato' Len Talib Saleh berkata, kini tiba masanya rakyat menilai sendiri pencapaian gabungan Parti Sarawak, GPS, selama tempoh 5 tahun menerajui Sarawak. What have achieved as a GPS government over the last 5 years, that rakyat mempunyai minda yang open lah, supaya melihat perkara ini secara objektif, jangan secara emosi. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Perasmian Sambutan Hari Alam Sekitar Negara HAZN 2021 peringkat negeri Sarawak di Dewan Perpaduan RPR Batu Kawah Fasa 1 Kuching. Dato' Len yang juga Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar turut memberitahu pihaknya kini memberi penekanan terhadap isu pelupusan sisa klinikal seperti sisa kit ujian kediri COVID-19, pelitup separuh muka, peralatan pelindungan diri yang menunjukkan peningkatan dalam penggunaan harian. Jelasnya, beberapa kaedah terbaik juga sedang diteliti, seterusnya akan diperkenalkan kepada masyarakat agar tidak mewujudkan pencemaran terhadap alam sekitar sekaligus mendatangkan ancaman kepada komuniti setempat untuk jangka masa panjang. Menurut beliau lagi, bersesuaian dengan tema HAZN tahun ini, Alam Sekitar Tanggungjawab Bersama membawa makna besar dengan harapan semua pihak mempunyai kesedaran ke arah melestarikan alam sekitar. Penduduk Suai dan Batu Niah mendakwa terdapat peniaga yang mengambil kesempatan dengan menaikkan harga barang susulan peningkatan harga komoditi sawit terutamanya semasa tempoh pandemik COVID-19 ini. Menurut Pengerusi Persatuan Tuai-Tuai Rumah Zon Suai Samalaju, Tuai Rumah Beranyai Siang, ia turut melibatkan peningkatan harga baja, racun dan barang keperluan. Lepas sini, kemudian bala rakyat amat harga barang, harga sawit, bisa dikit, bisa mana, yang nak berbaloi, aku tanya. Lepas itu, harga baja niki 2 kali ganda, harga racun niki 2 kali ganda. Dia juga barang asas. Justru beliau menyeru pihak berkaitan supaya memantau dan membantu penduduk mengatasi isu tersebut kerana kebanyakan mereka di kawasan Suai dan Batu Niah adalah pekebun kecil sawit. Beliau berkata demikian selepas bengkel pemantapan ketua kaum Zon Suai Samalaju di Batu Niah. Sementara itu mengulas mengenai prestasi pentadbiran penyandang Dewan Undangan Negeri Samalaju, Datuk Majang Renggi, Tuai Rumah Beranyai menyatakan banyak pembangunan dan bantuan telah dibawa beliau sejak 5 tahun lalu. Mayu amat pemansang sudah ada tepi kami sebiar lagi hari bakar jalai bakar api sampai lama itu lah tak disambung orang air bersih ke kami itu ditau dari pengantang rakyatnya menyamai rakyat ke jalai kelukili jauh berubah hari subah. Majlis berkenaan dihadiri 34 orang tuai rumah dan 7 ketua kaum yang bernaung di bawah persatuan tersebut.
Lama tidak turun padang ke lapangan, susulan keterbatasan pergerakan semasa Perintah Kawalan Pergerakan sebelum ini, Unit Mekar Jabatan Pendaftaran Negara JPN Sarawak akhirnya berpeluang memberi perkhidmatan secara langsung kepada masyarakat di luar bandar, khususnya di bahagian Sri Aman. Sekalipun sudah menghampiri ke penghujung tahun 2021, Unit Mekar atau singkatan dari Menyemai Kasih Rakyat mengambil peluang kebenaran pergerakan dalam fasa 3 Pelan Pemulihan Negara untuk berkunjung ke Pekan Lacau di Sri Aman. Dengan menggunakan dua buah bas, pasukan ini berada di Pekan Lacau selama dua hari bermula hari ini sehingga esok. Antara perkhidmatan yang disediakan termasuklah penerimaan permohonan pendaftaran kelahiran, kematian dan permohonan MyCard. Lebih menarik, permohonan MyCard yang baru sangat cepat dengan cetakan MyCard siap dalam tempoh setengah jam. MyCard dia boleh untuk kali pertama untuk kanak-kanak berumur 12 tahun. Gantian MyCard, MyCard rosak, MyCard tukar alamat, semua boleh kita proses di sini. So, dalam 30 minit, MyCard akan siap dan boleh diserah kepada pemohon. Tentu sekali program seperti ini yang dibawakan JPN Sarawak mendapat sambutan menggalakkan daripada masyarakat setempat. Apatah lagi selama hampir dua tahun ini, penduduk berdepan kesukaran untuk berurusan di pejabat JPN susulan penularan COVID-19. Nah, luka ni aja, rusak. Rusak, sedikit yang rusak. Ya. Jam 4 lah. Jam 4 lah, setengah jam lah. Unit Mekar JPN Sarawak ditubuhkan pada tahun 2019 bertujuan membantu memudahkan urusan penduduk di kawasan luar bandar dan pedalaman yang tidak dapat datang ke pejabat JPN untuk permohonan dokumen pengenalan diri. Baik saudara, sekian perkembangan berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Silakan Nurul. Terima kasih Bu Mawin di atas perkembangan itu. Barisan Nasional menampilkan 86% atau 24 calon muka baru bagi PRU Dun Melaka. Pengarah Pilihan Raya BN Datuk Seri Muhammad Hassan berkata hanya 14% atau 4 calon lama dikekalkan. Mereka yang dicalonkan masing-masing 20 calon dari UMNO, 7 MCA dan 1 dari MIC. BN turut mempertandingkan dua anak bekas Ketua Menteri Melaka iaitu Zulkifli Datuk Seri Muhammad Zin yang dicalonkan di Dun Tabuh Nanning dan Datuk Khairiah Abu Zahar yang dicalonkan di Dun Rim. Sementara itu, calon yang dikekalkan ialah Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali di Dun Lendu, Dun Rembia, Datuk Muhammad Jailani Khamis, Dun Air Molek Datuk Rahmat Pariman dan Dun Serkam Datuk Zaidi Atan. PDRM akan melaksanakan sekatan jalan raya di 17 lokasi seluruh Melaka sepanjang tempoh pelaksanaan PRU Dun Melaka. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA, Bukit Aman Datuk Hazani Ghazali berkata langkah diambil bagi memastikan individu yang memasuki negeri itu telah lengkap divaksin, terutama yang mahu mengundi atau melancong. Mungkin kita akan melakukan sekatan jalan raya di pintu-pintu masuk negeri Melaka. Mungkin besoklah kita akan laksanakan dan bagi memastikan tiada pergerakan orang-orang yang tak berkenaan masuk negeri Melaka lah. Contoh, yang tak ada vaksin masuk negeri Melaka sewenang-wenangnya dan kita tak di SJ tu kita akan check satu vaksin lah. Ada CJ vaksin atau tidak sebagainya. Yang kedua, kalau dia balik untuk mengundi, adakah dia pengundi yang mendaftar betul di sini?
takut ada alien pula datang ke sini untuk mengundi dan sebagainya. PDRM juga akan memohon kepada mahkamah untuk mewartakan larangan penerbangan drone di Melaka sepanjang tempoh PRU. Ia bagi memastikan tiada insiden berkaitan drone berlaku sepanjang tempoh itu. Untuk itu katanya PDRM turut menyediakan pasukan gerakan udara bagi memantau penggunaan drone. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis tamat kursus pasukan Light Strike Force LSF di IPK Melaka. Bajet 2022 dirangka berdasarkan senario negara yang kini berada dalam fasa pemulihan kesan pandemik COVID-19. Tumpuannya membantu dan melonjakkan semula sektor ekonomi sambil menekankan kesihatan awam. Nur Syikin Harun menyingkap reaksi bajet 2022 di Negeri Sembilan. Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, kerajaan negeri menerima baik pembentangan bajet tersebut demi kelangsungan hidup rakyat. Saya menerima baik kalau ia dapat dilaksanakan dengan yang seperti saya katakan tadi. Dilaksanakan, diselesaikan, disampaikan kepada rakyat. Itu baik. Profesor Fakulti Ekonomi dan Muamalat Universiti Sains Islam Malaysia, USIM, Prof. Dr. Abdul Ghaffar Ismail berpandangan keberkesanan bajet 2022 boleh dilihat sehingga pertengahan tahun hadapan mengambil kira keadaan ekonomi dan perbelanjaan. Defisit iaitu maksudnya apa yang kita belanja kemungkinan lebih daripada apa yang kita terima, tetapi kita dapat mengekalkan pada tahap yang tidak lebih daripada 6%. Jadi kalau itu dapat dikekalkan pada tahap 6, lebih kurang daripada 6%, maka saya rasa itu satu yang bagus dari segi untuk long term, untuk resilient dari segi fiscal policy atau dasar fiscal kita. Jadi ini satu yang saya fikirkan bahawa bergantung kepada bagaimana hasil yang kita akan peroleh. Bagi orang ramai, bajet 2022 disifatkan sebagai inklusif dan komprehensif. Pembentangan bajet 2022 dia menyeluruh dan memberi nilai tambahlah kepada semua golongan, tak kira bujang, berumah tangga dan ahli perniagaan, dan kita dapat boost balik kita punya ekonomi selepas kita dilanda COVID-19. Ada berapa yang saya agak setujulah, di mana kalau kita tengok dari sektor pekerjaan, di mana lepasan SPM turut diberikan peluang dan majikan diberikan kemudahan untuk diberikan bantuan daripada kerajaan, kan, sebanyak 900 untuk pelajar lepas SPM yang tiada pekerjaan sebagainya. Nah, yang tu saya sangat sokonglah. Dan peruntukan-peruntukan lain tu seperti bantuan-bantuan lain tu saya rasa amat besar hatilah. Bajet 2022 bertemakan Keluarga Malaysia Makmur Sejahtera telah dibentangkan dengan jumlah keseluruhan RM332.1 bilion. Bajet ini disifatkan sebagai inklusif apabila ia merangkumi semua komuniti yang ada dalam negara. Jabatan Penerangan Negeri Sembilan akan memanfaatkan segala medium yang ada untuk menyampaikan informasi mengenai bajet 2022. Ia merangkumi platform seperti program Info on Wheels, media sosial serta saluran televisyen dalam talian. Pengarah Jabatan Penerangan Negeri Shannon Muhammad berkata, medium penyampaian secara bersemuka turut diadakan namun dalam skala yang lebih kecil bagi mematuhi SOP. Jadi semua kita masukkan secara banyak medium lah, pelbagai medium supaya dapat masuk kepada seluruh rakyat masyarakat untuk memahami tentang apakah bajet 2022 dan apakah yang sebenarnya dapat memberi manfaat dan faedah kepada rakyat terbanyak. Beliau berkata demikian pada Majlis Apresiasi Jabatan Penerangan di Seremban. 60 pasukan tindak balas kecemasan pertahanan awam CDERT Keluarga Malaysia disasarkan di kawasan parlimen seluruh negara tahun ini. Langkah berkenaan bagi melancarkan proses pengosongan kediaman ketika bencana, terutamanya kawasan-kawasan dilanda banjir.
Menteri di Jabatan Perdana Menteri tugas-tugas khas Dato' Dr. Abdul Latif Ahmad berkata, sehingga kini 162 parlimen telah mempunyai CDERT dengan 5,900 sukarelawan. Dijangka semua 212 parlimen mempunyai pasukan tersebut menjelang pertengahan tahun depan. Kita nak sediakan orang dulu. Orang ini dan kita akan latih mereka. Bergantung kepada keperluan satu tempat. Rescue, search and rescue, first aid. Macam dekat Mesing ni dia ada tepi pantai. Jadi dia ada benda, bay watching. Bay watch. Beliau berkata demikian semasa merasmikan penubuhan CDERT Keluarga Malaysia Parlimen Mersing di Politeknik Mersing. Dan dalam pada itu, sehingga kini 594 sukarelawan CDERT bersiap sedia untuk digerakkan ketika bencana di 12 parlimen di Johor. Baik, saudara, perkembangan banjir di Kedah. Situasi banjir negeri itu tidak banyak berubah dengan 858 penduduk daripada 233 keluarga masih ditempatkan di 11 pusat pembinaan sementara PBS di 3 daerah setakat pukul 4 petang. Sekretariat Jawatan Kuasa Perusahaan Bencana Negeri Kedah dalam pernyataan memaklumkan, daerah Kota Star mencatat jumlah penduduk yang dipindahkan ke 7 PBS paling ramai iaitu 567 orang. Sementara itu, Pendang mencatatkan jumlah kedua tertinggi iaitu 287 orang di 2 PBS. Manakala di Pokok Sena, 4 penduduk ditempatkan di sebuah PBS. PBS SK Tembak A di Baling telah ditutup pukul 2 petang tadi. Projek penanaman padi skala besar PPSB yang diperkenal Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA sejak 2020 menunjukkan perkembangan positif. Projek rintis PPSB Kampung Asam Jawa di Pendang kini merekodkan purata hasil padi 4.3 metrik tan per hektar berbanding kurang 3 metrik tan sebelum projek dilaksanakan. Bagi musim 1/2021, PPSB Kampung Asam Jawa mencatat hasil padi sebanyak 278.79 tan metrik dengan nilai hasil lebih RM354,000. Rotan Fakrul Razi Ismail ada laporannya. Bermula tahun 2015, pengurusan tanah sawah ini telah diambil alih oleh PPKF3 Pendang daripada Kedah dan bermula pelaksanaan projek pemacu pertanian PPP yang dahulunya dikenali sebagai National Key Economic Area atau NKEA. Projek Kampung Asam Jawa ini melibatkan kawasan seluas 64.106 hektar melibatkan 85 orang peserta. PPSB dilaksana menerusi model pengurusan estate atau EMM 2.0. Ia diperkenal bagi meningkatkan hasil padi, mewujudkan peluang pekerjaan, mengoptimumkan penggunaan tanah serta meningkatkan kecekapan pembangunan serta pengurusan. Empat komponen utama dikenal pasti bagi mencapai hasil 8 metrik tan per hektar menjelang tahun 2026. Ia merangkumi pemulihan tanah, pembangunan infrastruktur ladang, mekanisasi dan automasi ladang serta pertanian pintar dan agro pelancongan. Ia akan menjadi satu projek contoh untuk dilaksanakan di wilayah-wilayah lain, ya. Dan yang paling pentingnya ialah kita dapat mengembeling keseluruhan para petani kita, pesawah kita ini supaya mereka dapat melaksanakan projek ini secara bersama, ya. Pengembelingan bersama dan akhirnya hasilnya sudah pastilah akan lebih baik. Perjanjian sewa pajak dilanjutkan bagi tempoh 10 musim bermula tahun ini susulan pencapaian memberangsangkan. Projek mendapat peruntukan modal pusingan lebih setengah juta ringgit daripada MADA. Banyak ni banyak membantu pada penduduk di Asam Jawa lah. Persampaian yang utama sekali pada kita kata dari segi kita kata buat kerja lah, buat kerja benang ni, urusan benang dan pendapatan juga daripada sewa benang pun dulu kita kata 300, 400, sekarang dapat upgrade naik 500 satu golongan.
Memang bagus untuk warga tua bagi tak larat dah, tak kuat dah, tak ada tenaga untuk bekerja. Jadi bila kita pajak bagi mada, memang bagus. Memang bagus dan senang cara pengurusan, senang cara kewangan. Jadi di sini saya ingat baguslah. Ya. Dan disambungkan lagi ya. Tapi kalau ikut tu sampai teruslah yang sambungkan. Kalau selagi dia buat eloklah. Kalau tak ada masalah apa-apa tu takkan ambil balik dah. Dan bagi dia buat ya. Impak pelbagai usaha dilakukan, sumbangan pengeluaran padi oleh kawasan muda telah meningkat kepada 43% tahun lalu berbanding 40% pada tahun 2018. Kerajaan Negeri Kedah sangat memandang serius dalam semua perkara yang dilaksanakan oleh MADA, terutamanya di dalam mengharungi cabaran industri padi di kawasan muda. MADA sebagai peneraju jelapang padi negara tetap utuh dan optimis untuk terus menjadi penyumbang utama kepada pengeluaran padi negara melalui pelbagai program yang telah, sedang dan akan dilaksanakan. Pihak MADA dalam rundingan untuk menaik taraf program kepada projek Smart Sawah Berskala Besar atau Smart SBB. Fakhrul Razi Ismail, Berita RTM. Usaha bagi meningkatkan pelibatan golongan belia dalam bidang pertanian antara fokus utama di bawah dasar Agro Makanan Negara 2021 hingga 2030. Ini berikutan jumlah penyertaan mereka dalam bidang pertanian masih rendah iaitu hanya 15% berbanding jumlah keseluruhan belia ketika ini, 14.6 juta orang. Penglibatan belia penting kerana golongan itu dikenalpasti sebagai kelompok utama yang mampu mengaplikasikan teknologi-teknologi pertanian moden, pertanian persis dan pertanian pintar. Ketua Setiausaha Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Haslina Abdul Hamid berkata, penyertaan belia juga mampu meningkatkan jaminan bekal makanan dalam negara serta mengurangkan kebergantungan terhadap import makanan. Katanya kerajaan kini memberikan fokus melalui program Agropreneur Muda dalam menggalakkan penglibatan golongan muda berusia 18 tahun hingga 40 tahun. Sejak 2016 hingga kini, kementerian telah berjaya membantu seramai 7,528 orang dengan peruntukan RM134.29 juta ringgit melalui grant dan pembiayaan Agropreneur Muda. Sangat-sangat golongan muda ni supaya memang masa ni sebenarnya telah sampai. Kita tak boleh nak bergerak perlahan sebab sekarang ni pace dia semua laju ke depan ya. Dengan teknologi hari ni, teknologi macam ni besok dah lain. Very fast ya. Jadi golongan muda ni saya menyerulah semua golongan muda untuk bersama-sama kita kementerian. InsyaAllah kementerian akan sentiasa berada di depan untuk membantu anak-anak muda untuk berkecimpung di dalam sektor pertanian. Beliau menyatakannya selepas merasmikan klinik usahawan agro negeri Perlis di Universiti Malaysia Perlis UNIMEB, Kampung Kubang Gajah Arau. Klinik usahawan agro dilaksanakan bagi membantu usahawan-usahawan muda melalui jabatan dan agensi di bawah MAFI menceburi diri dalam bidang pertanian. Bersempena program ini, seramai 39 agropreneur muda negeri Perlis turut menerima bantuan grant agropreneur muda berjumlah RM780,000. Ia menjadikan keseluruhan sebanyak 266 peserta agropreneur muda negeri ini menerima geran berkenaan sejak 2016 dengan keseluruhan berjumlah RM4.51 juta. Seorang pemotong kelapa sawit disambung reman 4 hari lagi bagi membantu siasatan kes rogol dan bunuh seorang remaja dipercayai adik iparnya yang berusia 17 tahun dalam kejadian di Pasir Mas pada Jumaat lepas. Perintah reman dikeluarkan oleh Magistrate Muhammad Fauzan Muhammad Suhairi di Mahkamah Kota Baru. Lelaki berusia 30 tahun itu disambung reman bermula hari ini hingga Rabu depan untuk membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.
Sementara itu, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kelantan ACP Wan Khairuddin Wan Idris ketika dihubungi berkata, suspek ditahan pada pukul 4 petang 30 Oktober lalu. Suspek kemudian direman selama 7 hari bermula 31 Oktober sehingga 6 November. Sebelum ini, Ketua Polis Kelantan Datuk Syafiq Mahmud dalam satu kenyataan berkata, penahanan itu dibuat susulan laporan mengenai kematian remaja perempuan berusia 17 tahun. Katanya bedah siasat di Hospital Raja Perempuan Zainab HRPZ 2 Kota Baru didapati punca kematian disebabkan lemas. Malah terdapat kesan luka di muka, leher dan kesan koyakan pada kemaluan mangsa. Pemeriksaan fizikal ke atas suspek pula mendapati terdapat kesan calar pada bahu kiri belakang disyaki dicakar. Kanak-kanak ibarat kain putih yang perlu dicorakkan demi membentuk kepribadiannya. Proses mendidik bakal pewaris negara ini bermula sejak mereka kecil lagi. Inisiatif Pusat Eksploria Antara Pendedahan kepada Kanak-kanak terhadap bidang sains, teknologi dan kejurutaan. Ayun Rahan Saleh ada putirannya. Modul ditawarkan berasaskan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM serta latihan pendidikan teknikal dan vocational TVET untuk kanak-kanak seawal usia 5 tahun. Jelas Ketua Program Exploria Raihan Musa, latihan efisien menggabungkan kepakaran universiti dan korporat. Manfaatnya kepada 1,000 buah sekolah di Pahang dan 100,000 kanak-kanak di seluruh Malaysia menerusi program secara maya. Dan tahun ini kita dah luaskan jaringan kita yang mana kanak-kanak ni dia akan buat aktiviti itu bersama pihak universiti dan juga bersama pihak-pihak yang kata memiliki kepakaran tersebut. Okey, sebab tema hari kanak-kanak dan kanak-kanak ni dia adalah orang kata pelapis untuk keluarga Malaysia akan datang. Projek sekolah angkat turut ditawarkan dan kini 3 buah sekolah dipilih. Antaranya Tadika Sri Iman Intellect melibatkan 57 orang kanak-kanak. Alhamdulillah, Tadika Sri Iman dilantik sebagai anak angkat oleh Exploria. So, almost semua aktiviti Exploria akan dijemput oleh Exploria, akan jemput anak-anak untuk join sekali semua aktiviti. Selalunya sama ada diorang pergi ke Tadika ataupun kami akan datang. Saya akan datang bawa anak-anak ke sini. Kerjasama dengan Perbadanan Perpustakaan Awam Pahang, PPAP, turut dilaksana untuk mengasah bakat kanak-kanak menerusi program Sains Hero. Baik saudara, anak-anak merupakan amanah Allah Subhanahu Taala kepada ibu bapa mereka, maka hargai mereka kerana mereka merupakan aset penting negara dan bakal mencorakkan masa depan negara. Ayu Norehan Saleh untuk Berita RTM. Baik, saudara, berita wilayah berakhir di sini. Keluarga Malaysia terus amalkan kawalan kendiri, sentiasa patuhi SOP Kita Pasti Menang yang sahih di Berita RTM. Saya Nur Zamri, Assalamualaikum dan kita berjumpa lagi.